Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, sama-sama kita merafakkan syukur kehadirat Allah, dengan rahmat Allah, kasih sayang Allah, taufik hidayah daripada Allah, kita dapat meneruskan siri di dalam pelajaran menterjemah Al-Quran dengan kaedah harfiah, yang mana Ustaz jelaskan mudahnya Al-Quran dengan kaedah harfiah. Baik, insya-Allah pada kali ini Ustaz akan sambung apa yang kita telah tangguh pada yang lepas, siri yang lepas. Kita telah baca ayat 1 sampai ayat 5 daripada surah Al-Baqarah, dan Ustaz telah jelaskan satu demi satu daripada ayat yang pertama sampai ayat yang kelima. Baik, kemudian pada kali ini kita akan baca beberapa ayat, iaitu ayat 6, 7 dan 8 insya-Allah daripada surah Al-Baqarah di halaman yang ketiga ataupun muka surat yang ketiga, iaitu surah Al-Baqarah. Baik, kita baca insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawah wa lahum 'adzabun 'adzim. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Sadaqallahul azim. Itu kita baca ayat yang ke-6 sampai ayat yang ke-8. Kemudian Ustaz akan jelaskan satu persatu daripada ayat yang ke-6 sampai ayat ke-8. Yang pertamanya kita tengok ayat yang ke-6. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Inna maknanya bahawasanya. Allazina orang-orang yang, ramai. Kalau seorang allazi, kalau ramai allazina orang-orang yang. Kafaru ni perbuatan telah, fi'lul madhi. Bagaimana kita nak mengenal fa'ilul madhi ataupun perbuatan telah? Tanda merekanya duduknya di hujung perkataan. Tanda merekanya waw alif. Itu tanda mereka perbuatan telah. Jadi waw alif itu mereka, maknanya mereka telah kufur. Kafaru, telah kufur oleh mereka. Mereka telah kufur. Bahasa Melayunya mereka telah engkar. Ya. Jadi inna bahwasanya allazina orang-orang yang kafaru telah engkar oleh mereka, ya, telah kafir oleh mereka. Boleh Sawa'un ni sama sahaja, ya, itu makna sawa'un. Ala atas him mereka, alaihim atas mereka. Jadi Allah beritahu kepada kita orang kafir ni samanya kepada mereka, samanya atas ke mereka. Apa maknanya samanya? Anzarta, depan tu soalan, adakah ataupun sama ada, boleh adakah ataupun sama ada. Kemudian anzarta ni perbuatan telah. Okey, mana tanda kita kenal telah? Tanda engkaunya ta. Anzarta, ta di belakang tu tanda engkau, perbuatan telah. Tadi kita kenal tanda mereka wa alif kafaru, tanda merekanya wa alif di hujung perkataan. Di sini tanda engkaunya di hujung kalimah perkataan.
anzarta, telah memberi ancaman, apa telah mengancam oleh engkau. Engkau telah ancam. Engkau di sini Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah kata di sana, adakah ataupun sama ada, anzarta, telah engkau ancam, engkau telah mengancam, hum, akan mereka. Mereka tu orang kafir tadi ni. Rasul ancam. Antara ancaman, jika mereka tak beriman, jika kamu tak beriman, kamu kufur, kamu neraka, kamu akan dilontarkan ke dalam api neraka, kamu akan diazab oleh Allah. Itu namanya ancaman. Jadi Rasul beri ancaman kepada mereka. Kemudian anzartani, kalau ianya anzara, telah mengancam oleh ia telah beri ancaman. Mana tanda dianya? Huruf akhirnya huruf ra, di atas ra tu ada fathah. Ustaz dah jelas dah. Pada siri yang lepas, tanda ia perbuatan telah adalah fathah di atas huruf yang akhir. Contoh yang mudah, qala telah berkata oleh ia. Mana tanda dia? Huruf akhir, huruf lam, di atas lam tu ada fathah ataupun baris atas. Itu tanda ia perbuatan telah ataupun fi'lul madhi. Di sini anzara, telah mengancam oleh ia telah ancam. Kalau sedang, yunziru, 4 huruf. Anzara 4 huruf, alif nun zal ra, anzara. Kalau sedangnya, yunziru, ia ancam. Di sini anzarta, engkau telah ancam, hum, akan mereka. Atau lam, telah tidak, tunzir. Di sini tunzir. Di sini huruf ta-nya di hadapan. Huruf ta-nya ada di awal kalimah. Jadi ta di awal kalimah tu tanda engkau, perbuatan sedang. Tu. Tadi kita kenal perbuatan telah, tanda engkau nya ta, anzarta. Di sini tunzir, engkau ancam. Atau lam, telah tidak, tunzir, engkau ancam. Engkau ni Rasul SAW. Jadi sama ada Rasul ancam ataupun Rasul tidak ancam. Lam tu telah tidak, tunzir, engkau ancam. Asal kalimah tu kita baca tunziru, ia ancam, ia beri ancaman. Kalau dia, kita letakkan huruf ya di depan, yunziru, ia ancam, ia beri peringatan. Baik, di sini tunzir, kenapa ra-nya mati, kenapa ra-nya sukun, adalah kerana lam, kerana huruf lam tu. Lam telah tidak tu kerjanya, tugasnya menjazamkan fi'il mudhari', menjazamkan perbuatan sedang. Kalau tak ada lam tu, kita baca tunziru. Bila dimasuki oleh lam, huruf jazam ataupun huruf jazam yang lain seperti la, jangan, ataupun la mati, la hendaklah, itu kerjanya menjazamkan perbuatan sedang. Okay. Tunzir, engkau ancam, hum, akan mereka, la tidak, yu'minuna, kita telah temui di ayat yang lepas yang kita baca, di ayat yang ketiga surah Baqarah, yang ayat siri yang lepas kita jumpa allazina yu'minuna bil ghaib. Yu'minu ni mereka beriman. La tidak, yu'minuna, mereka beriman. Mana tanda mereka? Kalau perbuatan telah, tanda merekanya wa alif di hujung perkataan, di hujung kalimah. Di sini tanda merekanya ada ya di hadapan tu, ya di awal perkataan. Kemudian di belakangnya ada huruf nun, waw nun. Ya di hadapan, di belakangnya waw nun. Itu tanda mereka perbuatan sedang, fi'lul mudhari'. Beza kan? Kalau perbuatan telah, tanda merekanya wa alif di hujung perkataan. Kalau perbuatan sedang, tanda merekanya ada ya di awal perkataan, di belakangnya ada waw nun. Itu tanda mereka. Tak ada jelas pada siri yang lepas. Kemudian di sini kita temui lagi. Ini yang Ustaz katakan mudahnya Al-Quran. Jadi la tidak, yu'minuna, mereka beriman. Jadi kita dapat faham
Dan dengan ayat yang ke-6 ni, orang kafir ni Allah kata sama saja. Sama ada Rasul ancamkan mereka, Rasul beri berita menakutkan kepada mereka, ataupun Rasul tidak memberi ancaman kepada mereka, sama saja. Apa yang samanya? La yu'minun, mereka tidak mahu mereka tidak mahu beriman. Itu ayat nombor 6. Baik, yu'minun ni kalau perbuatan telah dia mana telah beriman oleh ia. Tanda ia Ustaz jelas dah tadi. Perbuatan telah, tanda ianya fathah di huruf yang huruf akhir. Huruf akhirnya mana, na tu baris atas. Fathah itulah, baris atas itulah tanda ia perbuatan telah. Mana, dia telah beriman. Kalau sedang, kita letakkan huruf ya di depan. Yu'minu, dia beriman. Kalau mereka, kita tambah wanun belakang. Yu'minuna, mereka beriman. La yu'minuna, tidak mereka beriman. Itu ayat nombor 6. Ayat nombor 7. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum azabun azim. Khatama ni perbuatan telah. Khatama, semua baris atas. Khatama, kalau dia punya acuan dia punya wazan kalimah ni ataupun timbangan kalimah ni adalah fa'ala, semua baris atas. Khatama, telah memeteri oleh ia. Allah peteri, Allah tutup, Allah cop. Tu khatama ni perbuatan telah. Tanda ianya huruf mim di atas tu ada fathah, tu tanda ia perbuatan telah. Khatama, telah memeteri, telah menutup, oleh ia tu oleh Allah tutup, Allah peteri. Okey, kalau sedangnya yakhtimu, yakhtimu. Khatama yakhtimu, perbuatan sedang yakhtimu. Jadi Allah tutup, Allah peteri. Ala, atas. Qulub, hati-hati. Kalau satu hati, qalbun. Okay. Kalau satu ni Arab dia kata mufrad, satu. Kalau kata gandanya kalau Arab dia kata jamak. Jamak ni maknanya 3 ke atas. Jadi qulub, hati-hati. Mereka, Allah peteri hati-hati mereka, maka hidayah tak masuk. Okay, sebab tu diperingat ke tak diperingatkan, mereka tidak mau beriman kerana Allah tutup hati mereka. Okay. Wa dan ala, atas sam'i. Sam'i ni pendengaran. Sam'i, pendengaran. Mereka, Allah tutup penerangan, pendengaran. Jadi hidayah tidak masuk melalui pendengaran, melalui telinga. Okay. Wa dan ala, atas absar. Absar ni penglihatan, pandangan. Mereka. Jadi mata ni Allah, matanya melihat tapi dia tertutup daripada hidayah petunjuk daripada Allah. Kenapa? Kerana Allah tutup, Allah peteri. Wa dan ala, atas absar, penglihatan ataupun pandangan. Mereka, ghisyawah. Ghisyawah ni tutupan. Tertutup ataupun ada tutupan. Matanya melihat tapi hidayah tak masuk. Jadi maknanya tertutup daripada hidayah. Kemudian wa dan la, bagi mereka, dan bagi mereka. Siapa mereka ni? Orang kafir tadi. Azabun, azab, ataupun bahasa Melayunya siksaan. Azim, yang besar. Api neraka sedang menanti mereka di yaumul qiyamah. Itu ayat nombor 7. Ayat nombor 8. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Baik, Ustaz terangkan sikit di sini. Kita dah baca yang lepas ayat 1 sampai ayat 5. Ayat 1 sampai ayat 5 adalah ciri-ciri orang-orang yang bertakwa. Allah ceritakan kepada kita orang yang bertakwa. Ayat 6 dengan ayat 7 adalah Allah cerita kepada kita orang kafir. Orang kafir. Kemudian ayat 8 ni dan ke bawahnya sedikit adalah Allah ceritakan kita orang-orang munafik. Orang-orang munafik.
Jadi Allah beritahu di sini wa dan min daripada. Kita dah jumpa min ataupun mina, maknanya daripada mudahnya Al-Quran. Dan daripada annas manusia, dan daripada manusia, Allah jelaskan. Maknanya ada daripada kalangan manusia ni. Okey. Orang yang yaqulu, ia berkata. Mana tanda ia? Huruf ia di hadapan tu tanda ia. Dan kita kenal bila tanda ianya ia di hadapan perbuatan sedang. Fi'lul mudhari'. Kalau perbuatan telah, fi'lul madhi, qala telah berkata oleh ia. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul dah kata, Rasul dah bersabda. Contoh lain, qala al-ustaz, ustaz telah kata, ustaz dah kata dah. Okey. Kalau sedang, yaqulu ia berkata. Jadi ada manusia yang dia berkata. Apa dia kata? Amanna. Tadi kita jumpa dalam ayat yang ke-6, yu'minuna. Yu'minuna, mereka beriman. Dan Ustaz dah jelas kan perbuatan telahnya. Amana, telah beriman oleh ia. Di sini kita jumpa amanna. Ada nun alif belakang tu. Nun alif belakang tu tanda kami. Tanda kami perbuatan telah. Jadi kami telah beriman ataupun telah beriman oleh kami. Jadi Allah jelas kepada kita di dalam ayat yang ke-8 ni, daripada manusia ni ada orang yang dia berkata amanna, kami telah beriman oleh kami, billah dengan Allah, wa dan bi dengan yaum, hari akhir kemudian, iaitu hari akhirat. Dia kata kami pun beriman dengan Allah, kami pun beriman dengan hari akhirat. Kemudian Allah tutup ayatnya wa ma hum, wa dan ma tidak, hum mereka, dan tidaklah mereka. Dan nanti wa di sini kita jelaskan walhal tidaklah mereka, sedangkan tidaklah mereka, kata Allah, bi dengan mukminin, orang-orang yang beriman. Tadi kita jumpa yu'minuna, mereka beriman. Di sini kita jumpa mukminina, orang-orang yang beriman. Beza kan? Perbuatan sedang, yu'minuna, mereka beriman. Di sini mukminina, orang-orang yang beriman. Mana tanda orang? Macam mana kita nak kenal tanda orang di dalam Al-Quran ni? Ustaz dah jelas ya. Yang pertamanya ya, di hadapannya ada alif. Saya jelaskan, di hadapannya ada alif, di belakangnya ada waw nun. Contoh kafiruna, orang-orang yang kafir. Zalimuna, orang-orang yang zalim. Okey. Ada alif za, ka, ada alif tu. Kemudian ada waw, wa nun. Asalnya kafara, telah kufur dia. Okay. Kalau zalim, asalnya zalama, telah zalim dia. Tiba-tiba kita baca zalimuna, orang-orang yang zalim. Kafiruna, orang-orang yang kafir. Jadi tanda orang pertama ada alif di hadapan, ada wa nun di belakang. Kadang-kadang di hadapannya alif, di belakangnya ya nun. Contoh kafirina, zalimina, itu tanda orang-orang. Di sini yang ketiganya tanda orang, mim waw nun. Mim di hadapan, di belakangnya ada waw nun. Contoh mu'minuna, orang-orang yang beriman. Dan kadang-kadang kita jumpa mu'minina, tanda orangnya mim di awal perkataan, ya nun di akhir perkataan. Orang-orang yang beriman. Fi'il madhinya kita temui tadi, mana telah beriman oleh ia. Dia beriman, sedangnya mudhari'nya yu'minu. Tiba-tiba kita baca mu'minin, orang-orang yang beriman. Jadi Allah kata di sana wa ma hum wal hal, sedangkan tidaklah mereka dengan orang-orang yang beriman. Jadi mana ni orang-orang munafik.
ayat 1-5 orang takwa, ayat 6 dengan 7 orang kafir, ayat 8 ni ke bawahnya nanti adalah orang-orang munafik yang mereka juga mengaku mereka beriman, ya, hanya di mulut, hati mereka tidak beriman, anggota mereka tidak mahu melahirkan tanda-tanda iman mereka kepada Allah dan hari akhirat. Dan sampai ayat 8 ni kita berhenti di sini insya-Allah, dan kita akan sambung di siri yang seterusnya. Ayat 9 dan berikutnya adalah ciri-ciri orang-orang yang munafik. Jadi mudah-mudahan kita baca pada siri ini ayat 6, 7 dan 8. Bagaimana Ustaz jelaskan tadi satu persatu, kita usaha dan kita bersedia ya, untuk bagaimana Ustaz jelas pada siri yang pertama dulu. Sediakan mushaf Al-Quran, sediakan buku catatan dan pen untuk kita catat, untuk kita tulis apa-apa yang perlu kita tulis. Jadi sampai di sini untuk kali ini. Jadi yang baik, yang benarnya dari sisi Allah, yang salah, yang kurangnya adalah daripada diri kita. Kita mohon keampunan daripada Allah. Akhir sekali, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.